Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua, salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okay, hari ini video seterusnya lah kita nak belajar melukis. Melukis which is very very important. Dan cara lukisan kena ikut SOP, kena ikut standard macam mana yang biasa saya buat lah. Ya, you all nak lukis macam mana terpulang. Tapi saya dah buat satu SOP which is very simple, which is very clean. Di mana kalau you tengok pun senang. Okay, kalau you buka mana-mana chart yang baru USD, contoh kat sini USD JPY H1, biasa dia akan buka this candlestick warna hijau dengan background warna hitam. Okay, kita kalau boleh kita tak nak background hitam, sebab background hitam ni gelap-gelap macam duduk dalam gua, you tak nampak apa-apa. Kita nak background cerah. So the first thing you buat ialah you right hand click and then pergi kepada properties. And then background kita tukar warna putih ataupun warna kelabu. Kalau macam saya, saya suka warna putih. Kalau you, bila putih you terang sangat, you boleh tukar warna kelabu ke warna apa yang orang cakap yang cerah-cerah sikit. Okay, yang foreground warna hitam sebab you background you dah warna putih. Grid tak kisah. Bar up saya suka warna biru. Bar down saya suka warna merah. Bull candle warna biru. Bear candle warna merah. Alright, that's it. Line graph semua tak ada benda. Okay, and then click OK. So dia dah dapat macam ni. And then kita ada grid. Ni dia panggil grid. Yang kotak-kotak ni grid. So kita tak nak grid juga. So right hand click lagi sekali and then kita tekan grid. So dia akan buang. Okay, now already good. Dah putih, dah jelas, dah cerah. Dah, orang cakap dah suci. Okay, tapi dia punya ni kecil sangat. So dekat sini kita ada tiga pilihan. Nak baca, nak candlestick ataupun nak line chart. So kita pilih candlestick. And then dekat sini ada button zoom. Zoom in, zoom out. So tekan, kalau tekan macam ni, dia akan kecil habislah. So biasa kita akan zoom out, zoom in dua kali. Memula you kecilkan sampai habis and then tekan dua kali. Satu, dua. Yes. About this big. Ini dah sangat cantik. Maksudnya kita dah boleh tengok the whole picture. Sebab kita bukan, bila kita trade, kita bukan nak fokus kat sini saja. Kita kena tengok belakang-belakang. Ingat kita punya konsep SND. Tekan belakang-belakang. I mean, tengok belakang-belakang apa ada kat belakang supaya kita ada peluang entry. Okay. And satu lagi. Kalau you dah ada macam ni pun dah cukup okay. Tetapi saya ada satu indicator. Indicator ni bukan memberi kita cara ataupun memberi signal untuk buy ke sell. Cuma indicator ni membantu lukisan kita lebih cantik. Contohnya saya letak, saya insert indicator. Saya nak masukkan indicator. Cara masukkan indicator ialah tekan this bintang. Okay, tekan bintang, dia akan keluar benda ni kat tepi-tepi ni. Bagi dekat bahagian navigator ni. Okay, so dia dah ada indicator. Ini kalau saya tarik keluar, dia terus jalan ni. But saya akan tunjuk macam mana nak masukkan indicator. Okay, pergi dekat file, open data folder. Open data folder, dia akan buka sini. And then you pergi dekat MQL4, klik, double click indicator. And then dekat sini saya dah buka satu folder kat sini, folder indie. Nanti saya akan bagi indicator ni semua, bagi kat you all supaya you all boleh guna. So kita nak guna dua ataupun tiga indicator yang untuk membantu kita melukis. First kita pilih simbol and time frame, and then kita pilih candlestick. Saya akan bagi, I think that's it, cukup kot. Dua pun dah cukup. Okay, and then copy sini, copy and masukkan dekat sini, paste. Okay, bila dia dah paste tu, apa you buat ialah you refresh. Indicators. Sekejap, sorry. Daripada indicators sini. Okay, bila dia dah paste tadi, pergi balik tadi dekat tempat tadi. File, open data folder. MQL4 kan? Indicators, apa you buat ialah. Okay, dah masuk. Maksudnya tadi macam saya dah masukkan lah. Dah masuk dekat dalam kita punya indicator. And then you close ni. And then you pergi file. You pergi dekat this button again, navigator. Dia akan masuk dekat bahagian sini. Apa you buat ialah you tekan refresh. Refresh. So kita nak indicator tadi yang kita masukkan, indicators. Alright, saya pilih simbol and time frame. Apa guna simbol and time frame? Sebab dia cuma, dia tak apa-apa. Dia cuma untuk bagi tahu time frame berapa saja. Sebab ramai bila hantar SS, ramai hantar SS, time frame dengan pair tu kita cuma nampak kecil kat ujung ni, USD JPY H4 kat atas kecil, tak nampak. So kat sini kita boleh dia jadi besar.
And then dekat bahagian copyright ni, you delete market.com ni, boleh letak nama you lah. Let's suppose katakanlah saya letak nama saya, teknik bearish engulfing by Mansur Safari. Okay, klik okay saja, dia akan nampak dia keluar sini. And then you nampak you punya time frame USD JPY H4. Kalau tukar kepada H1, dia akan jadi H1. Jadi bila you hantar SS nanti, bila saya nak check, you boleh nampak sini. Senang saya nak tengok, oh ini pair apa USD JPY. Okay, and then ni siapa yang hantar? Oh, ni Mansur Safari yang hantar. Okay, good, very good. Okay, satu lagi ialah indicators. Nama dia tadi ialah candlestick. Which is one candlestick? Okay, candlestick. Candlestick ni dia kerja dia tak apa-apa, dia cuma rapatkan. Sekarang you tengok candlestick ni merah biru, antara candlestick dengan candlestick ni you tengok dia ada macam jarak sikit tau. Ada jarak sikit, and then shadow dia tak cantik. So bila kita masukkan indicator candlestick ni, dia akan rapatkan benda tu, jadi rapat, lebih padat, lebih senang kita nak buat analisa. Okay, tapi sebelum you masukkan bahagian dekat inputs ni, you pergi ke atas about common inputs. Color yang nombor 4 ni you tukar kepada warna biru. Kau ni biru. And then klik. Okay, yang lain tak payah kacau. Klik okay, nampak? Dia terus jadi rapat. So senang kita nak cari kita punya bearish engulfing, senang kita nak cari kita punya bullish engulfing. Okay, once kita dah buat macam ni, I think this one dah cukup lah. Sudah cukup memadai untuk kita melukis ataupun nak buat analisa. Sebab kita lebih kepada cat kosong price. The price itself, bearish engulfing tu sendiri adalah indikator yang terbaik. Sebab dia tak berubah. Contoh, saya bagi contoh. Kalau di sini kita ada satu high, di line sini kita ada satu resistance ataupun high, di mana-mana time frame dia akan tetap jadi high di situ. Contoh di H4 di sini, daily juga di sini, H1 juga di sini. Okay, kalau ditandakan tadi tempat tadi, H1 dia juga di sini. Maksudnya indicators price is the best price, the fix, dia tak berubah-ubah. Berbanding kalau you pakai indikator lain, contohnya macam yang moving average ya, sekejap dia naik, sekejap dia turun. Bila you tukar time frame, dia cakap buy. Bila you tukar time frame kecil, dia jadi sell, jadi pening kepala. So kita nak yang fix. Indikator yang the best adalah the price itself. Maksudnya harga tu sendiri, maksudnya candlestick tu sendiri adalah indikator yang terbaik. Okay, since you dah dapat macam ni, so apa kita buat ialah kita save template. Pergi dekat template, and then save template as teknik bearish engulfing. Tak kisahlah you nak letak nama apa pun. Okay, bearish E. Okay, teknik bearish E. Sebab apa? Sebab nanti bila kita nak buka chart baru, katakanlah kita buka GBP USD, kita just right hand click, pergi dekat template, and then pergi dekat teknik bearish E. So dia dah siap. Tapi dekat sini you nampak USD JPY H4, you kena tukar time frame, dia akan tukar jadi GBP USD H4. Alright. Okay, now macam mana nak lukis? So saya bagi contoh USD JPY. Bila kita melukis bang, ramai student hantar, bila saya cakap suruh lukis, dia lukis macam ni. Maksudnya dia lukis benda yang cikgu, kalau macam ni valid tak valid, which is dia lukis keadaan masa sekarang sebab dia sibuk nak entry, which is very very wrong. Bila you lukis, kita kena lukis market lepas-lepas. Sebab ingat saya cakap tadi, kita nak praktis. So saya bagi contoh dekat sini, market yang lepas-lepas, market yang dah jalan. Sebab kita nak praktis efek dia, betul ke tak bearish engulfing ni valid, betul ke tak bearish engulfing ni jadi ke tak jadi, kan? So kita kena lukis market yang lepas-lepas. Contoh macam kat sini, saya ada nampak satu, sini ada bearish engulfing merah-merah. Saya tandakan shadow kat sini. Ini bearish engulfing merah-merah. And then kotak. Okay, dekat sini, bahagian sini you boleh customize kan. Selalu saya ambil kotak. Biasa kotak ni dekat sebelah kanan, sebelah kiri. So kita cuma dua benda je kita. Satu rectangle kotak, satu lagi trend line. Okay, so bila kita tolak ke kanan, nanti dia akan ada option kat sini. Jadi kita just pilih tarik saja. Okay, kotak kat sini, saya tandakan sini. Kotak kena lukis cantik-cantik, daripada shadow sini sampai shadow sini. Saya tengok ramai yang lukis main tarik saja macam ni. Ni bearish engulfing, lepas tu dia main tarik macam ni. Oh, cannot. You cannot do like that. Okay, maksudnya tak ada discipline macam tu. You pun tak nampak, orang lain tengok pun tak nampak. So bila you nak lukis dekat mana you punya kotak tu, untuk tempat letak kita punya stop loss, you kena lukis tepat. Exactly. Contohnya dekat sini kita ada bearish engulfing,
Okay, first saya buatlah, saya akan tarik horizontal line. Tarik, letak dekat shadow dia ni. Shadow yang sini ni, sebab kita ada balance engulfing, shadow nombor 2 ni merah-merah. So shadow yang rendah ni kita ambil situ. And then kita ambil kotak kita, letak betul-betul dekat atas shadow tersebut. Dan dekat height ni. Ah, macam ni. Kita nak betul-betul semua lukisan kita tepat. Tak boleh lari 1 mm, tak boleh lari 1 cm, tak boleh lari 1 inci sekalipun. Sebab kita nak entry sharp, bang. Kita bukan nak entry belasah-belasah. Ah, bolehlah floating 20 feet, floating 30 feet. Sampai bila you nak macam tu? Kita nak entry zero float. Kita nak entry betul-betul sharp. Okay? So, dekat sini you dah nampak lah. Very, very nice. Bila lukisan you tepat macam ni, high, higher high. You tengok belakang-belakang pun. Ah, sini ada support, sini ada support, sini ada resistance, which is very, very good. So, this is our lukisan yang pertama. Ah, okay, nampak. Okay, USD JPY H4. So, sini you tandakan bearish engulfing zone. Eh, ni BE, bearish engulfing, merah-merah. Tulis sini, bearish engulfing type 2. Ni type 2 kan? Ha, bearish engulfing type 2, lukis kat sini. So kotak ni adalah sell zone. Ha, ini adalah sell zone. Maksudnya bila price datang kat situ, kita akan standby sell dekat situ. Sell zone. Ha, something like that. Kita dah ada satu lukisan. A very, very nice lukisan. Okay, now. Satu lagi saya nak bagi tips untuk trend line. Katakanlah saya nak buat trend line pendek sini. Sini kita ada fake out, R1, R2. Saya pergi dekat trendline properties. Dulu saya ambil masa 3 tahun untuk tahu bahawa rupanya trendline ni kita boleh tarik pendek je. Dulu masa saya buat belajar-belajar tu, trendline ni bila saya tarik je dia jadi panjang. Bila saya tarik je dia jadi panjang. Ah, jadi macam ni. Ah, jadi macam ni. So jadi pening kepala. Macam mana kita nak buat tarik trendline pendek macam ni? So apa you buat ialah you right hand click, you pergi dekat trendline properties. Sekejap ya. Pergi dekat trendline properties, you pergi dekat bahagian parameters, you untick bahagian ray. So that mean you dah ada fake out kat sini, which is very, very nice. Tarik trendline macam ni. Okay, tepat-tepat nak dekat resistance betul-betul eh. Kita nak lukis betul-betul, kita tak nak sembarang-sembarang. So kita dah ada cantik. So lukisan yang cantik, bearish engulfing type 2. Okay, color kotak warna apa? Color kotak saya biasa suka guna warna aqua. Sebab warna dia lembut. Kita tak nak dia gelap sangat. Kita tak nak dia terang sangat sampai sakit mata. Kita nak just very, very, very nice. Okay, dekat mana lagi kita nak tanda? Okay. So, dah ada satu assignment. Maksudnya, dah ada satu lukisan. So, apa you buat? Ini adalah cara kita melukis. Cara melukis buat assignment. Very engulfing type 2, cantik. Ini adalah sell zone. Price pun dah turun. Stop loss dekat atas. Okay, stop loss dekat atas. Ah, something like this. And then apa kita buat ialah, okay, yang ni tak tepat sangat, saya betulkan balik. Saya kasih betul-betul rapat, betul-betul padat, betul-betul tepat. Kita nak ketepatan a very, very a good one. Okay, now macam mana kita nak save SS? And then kita nak hantar ataupun kita nak simpan dalam file kita. So saya tengok ramai juga yang hantar SS, dia pun tak tahu macam mana nak tanya. Even dia tanya apa tu SS. SS adalah screenshot. Bila you dah lukis ni, you kena ambil screenshot. Kena ambil screenshot. So macam mana you nak hantar dekat dalam group untuk berbincang, cikgu ni macam mana nak boleh sell ke, nak boleh buy ke, ini soalan tentang apa-apa. So apa you buat, right hand click lagi, you pergi dekat save as picture. Klik sini, save as picture. Dia akan keluar tab save as picture ni. Antik semua yang lain ni, semua tak nak. Kita nak ambil yang tengah-tengah, active chat as is. Klik OK. And then you save dekat mana you punya nak simpan. You nak simpan dekat mana? Contohnya macam ni, saya ada banyak saya punya assignment yang saya lukis. So untuk group ni, kita lukis simpan kat sini, USD JPY H4. So bila save, dia akan jadi macam ni. A very nice drawing. I like this one. Maksudnya lukisan yang kemas macam ni, lukisan cantik. Sebelum you berjaya dalam forex, bang, terus terang saya cakap, saya tengok student saya yang mana yang bagus-bagus, yang entry sharp, yang profit kau-kau, majority mereka punya satu persamaan, iaitu lukisan mereka sangat-sangat kemas, sangat-sangat cantik, yang mencerminkan pribadi mereka. Kalau you lukis sembarang-sembarang, cincai-cincai, saya rasa you trade pun sama. You trade pun, you cincai-cincai, you trade sembarang-sembarang. Tetapi mereka yang melukis secara cantik macam ni, secara kemas, secara tepat, entry mereka pun biasanya akan tepat. So please, before you trade, sebelum you tekan entry next week, sebelum you tekan
praktis lukis cantik-cantik lagi. Cantik-cantik dulu. Lukis cantik-cantik baru you akan nampak. So macam ni cara untuk simpan. Hingga simpan SS and then hantar ataupun nanti kita boleh hantar dalam group. So I hope you faham video ni cara-cara melukis. Lepas tu ini baru satu. And then cari lagi market-market lain. AUDH1, let's suppose saya tukar template. Template bearish E ataupun teknik bearish E. H4, kita tengok ada setup tak market yang lepas-lepas. Kalau tak ada, tak nampak, tak payah. Okay, dekat sini mungkin kita ada satu yang cantik. Kita ada something like this. Kita, okay. Sini tak nampak . Okay, GBP USD lah. Buka GBP USD. Tadi baru kita dapat satu kan, satu SS. So kita nak, kalau boleh, biar banyak lah. Sampai 100, sampai 200, sampai 300. Dan kalau kita tak ada masa, satu hari dapat dua ataupun dapat tiga, lukis cantik. Dah cantik dah. Kita nak market yang lepas-lepas sebab kita nak practice . Kita nak practice, practice, practice. So, ini nombor satu, nombor dua, bearish engulfing dia dekat monitor dia. Dekat sini sama juga, which is the same, type one. Okay, kita tandakan lagi. Video ni agak panjang sikit sebab ada tutorial untuk cara-cara melukis, which is very very good. So sini kita ada bullish engulfing, bullish E. Ni type berapa ni? Type 1? Is it? Yes, type 1. Kalau type 1 kita pakai open price. Okay, sekejap lagi saya betulkan. Type 1, bullish E type 1. So and then sampai macam ni. Kita nak macam ni. So ini ialah kita punya buy zone area. Okay, ini ialah buy zone. So ni maksudnya market yang dah lepas. Sebab kita nak practice . Kita nak practice. And then kita tanda lagi. Tengok belakang-belakang ada apa. Oh, kita ada previous low sini. Which is very very good. That's why lah price tu cantik tu. Previous low. So bila kita lukis banyak-banyak, lukis, you akan nampak nanti bang. Tempat-tempat bullish engulfing yang dia berlaku, tempat-tempat bearish engulfing yang berlaku, contohnya macam kat sini, you akan nampak. You tak payah nak susah-susah, you just the link saja, you akan nampak dekat mana nak entry bila you dah banyak kali melukis. Alright, so yang ni dah cantik. Okay, saya save lagi, save as picture. Tempat tadi juga USD JPY dah ada, GBP USD H4 dah ada. Okay, baru dua. So satu hari buat dalam dua ataupun tiga. Besok buat lagi, lusa buat lagi, tulat buat lagi. Okay, bersambung non-stop. Maksudnya kita practice. Jangan sampai don't. Maksudnya saya buka balik saya punya ni. Maksudnya kita practice sampai we cannot get it wrong. Maksudnya bukan kita buat sekali dah betul. Okay, dah stop, aku dah pandai. No, it's not like that. Kita sambung. Maksudnya kita continuation. Non-stop. Walaupun benda terlepas, jadi you akan nampak. Lama-lama you akan nampak, bang. By the time you buat 20, 30, 40, 50, you akan nampak setup. You tak payah lukis lagi dah. Benda tu dah siap dalam you punya subconscious mind. Dia dah terlukis, dah terpahat. Bukan terlukis, dia dah terpahat dah. Dia dah pahat dekat dalam tu. Okay. Entry kat sini satu. You dah tahu kat mana nak entry. Itulah the power of subconscious mind. Sebab you dah asah dia hari-hari. Okay, you dah asah. You dah buat repetition. And then please, don't stop. Even saya dah bertahun-tahun trade ni pun, sampai sekarang saya masih suka melukis. Lukis. And then saya lukis kalau dekat office tu, kalau tak ada kerja, you boleh pergi dekat tradingview.com. Mana siapa-siapa yang bekerja dekat office tu, yang you ada laptop tapi tak boleh install MT4, you pergi dekat tradingview.com. You boleh lukis dekat sana. Cuma dekat tradingview.com you kena tulis satu-satulah. Kalau you nak buat GBP USD, you kena type satu-satu GBP US dollar, something like that . And then lukis kat sini. Dekat TradingView ni cantik lukisan dia lah. Ni saya dah buat lukisan. Ada KMTR, BETR, something like that. Semua benda yang kita lukis . Okay, satu lagi dia boleh, macam ada banyak function untuk melukis dekat TradingView ni. You boleh lukis tag ataupun you boleh buat call out kat sini. You boleh tarik kat sini. You boleh tag, which is very very nice. Buy here. Nampak tak? Kalau dekat MT4 you tak boleh lukis canggih macam ni. Kalau dekat sini you boleh lukis macam-macam. Even kalau you nak buat macam 1, 2, 3, 4, which is very very canggih. So that's it.
Harap you all faham kepentingan betapa pentingnya melukis tu. Ramai student, terus terang saya cakap, ramai student yang dah belajar lama dengan saya tapi tak pandai-pandai. Masih lagi tak pandai, saya tengok ada satu persamaan tu. Dia tak melukis. Bila saya minta SS kat dia, dia tak pernah hantar. Orang lain semua dah pandai, 3 bulan dah pandai, dah profit, tapi dia masih tak profit lagi. Jangan terasa bang eh. Sebab apa? Sebab dia rupa. Dia nak entry je. Dia tak nak praktis, dia tak nak lukis, tetapi dia nak entry. You bayangkan, you tak pernah praktis, you nak masuk competition F1. You nak pergi racing dengan geng-geng F1 sana. Confirm langgar dinding. Confirm langgar dinding sebab you tak pernah praktis. So, I dah bagi you teknik, I dah bagi you apa semua. The way now sekarang adalah hanya praktis saja. Praktis, praktis, praktis sampai masa, boom, you boleh masuk. Cantik. Okay, hingga bertemu kembali video seterusnya.